为何来呢？니니나할문고증산산속있는니니슈메로노증애탐나르나약바야로문박사Media nak hambai. Di sini kita kristal ini style tu ya. Kita ini elakkan kita tu message di sana. Kita sini arah jaga ke sini bawa 58 panis bor. Blok komiti Cipra Mota, abang YTF TW kotor jelas ni ya. Jung kita kira ini style no message ini. Kaya tu kini baik dulu kena. Damsura tu jalan bahasa Joshri. Emang tum sarai kira sura ke tu kaya tin bai reli kenai. Aum bai tau te tau chini ke warrior strong. Jo to fight tu bai tu kaya. Kami tau chung dostan chini ro arambo kenai. Bo ke chini peacefully reli unai. Nai o peacefully chini kaya style bai ya. Chung niyo kaya ilakano message din tang tu hambai.